Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Hafizah dan mari kita lihat apakah rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Realme dijangka bakal melancarkan telefon pintar terbaru iaitu Realme X2 Pro. Ia membawakan chip Snapdragon 855 Plus selain menawarkan skrin pada kadar segar semula 90Hz. Buat masa ini, spesifikasi lanjut mengenai peranti masih belum diumumkan lagi. Telekom Malaysia kini hadir dengan promosi terbaru yang dinamakan Pay Nothing. Ia terbuka kepada pelanggan baru dan pelanggan sedia ada yang mana pelanggan baru boleh melanggan pakej secara percuma sehingga 31 Disember 2019. Pelanggan sedia ada pula perlu memperbaharui kontrak langganan selama 24 bulan bagi menikmati promosi tersebut. SKMM mengesahkan bahawa spektrum untuk rangkaian 5G akan diagihkan pada separuh kedua 2020 kelak. Namun, proses lain seperti pembangunan infrastruktur dan pelan pengguna akan dibincangkan selepas pengagihan spektrum 5G. Selain itu, SKMM telah mengumumkan bahawa ujian rangkaian 5G tempatan akan dikembangkan ke 6 buah negeri bermula Oktober hingga Mac 2020. Negeri-negeri yang akan mempelopori ujian rangkaian 5G yang meluas ini termasuklah Selangor, Perak, Terengganu, Kedah, Pulau Pinang dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Akhir sekali, WhatsApp akan menamatkan operasi pada peranti Android Gingerbread dan iOS 8. Bagi pengguna yang masih menggunakan sistem operasi tersebut, aplikasi WhatsApp hanya boleh digunakan sehingga 1 Februari 2020. Jadi, itu sahaja rangkuman berita menarik yang berlaku dalam arena teknologi sepanjang 24 jam yang lepas. Sehingga jumpa lagi. Assalamualaikum.